Memang syuting ke hari ni? Siapa manajernya, Ma? Manajernya Ma siapa? Daddy. Eh? Ini manajernya Ma. Siapa tu? Uncle Iman. Uncle Iman apa? Uncle Iman Hype. Macam mana? Tak takut dah. Berapa video kita shoot hari ni? Tujuh. Oh. Itulah yang paling penat sekali yang belakang tu. Masa. Oh, is it nice? Yes. Can I kiss you? Okay. Yama tak puasa ke? Tak. Laju juga. Jujur. Tak puasa? Why? Kenapa? Tak sahur. Kenapa Nyama tak puasa? Kenapa tak puasa? Ngamik. Yeay, ini booth saya di KLCC. Hello darling. Okey okey. Malu ke? Nah, malu-malu. Senyum. Peace. Enggak. Selayan berapa selaya? Saya beli banyak design. Thank you so much. Pilih dari Brunei lah. Yelah. Di all collection saya beli. Di Brunei sudah beli ini. Sudah semua. Ini di KL? KL 5. 5? 5 je. 5 je. Your name? Ya Allah, ya. Buka kamera macam tahu-tahu you anak muncul dalam I punya IG app. Buka puasa kat mana cantik-cantik? Makanan dengan minuman tak payahlah sama hati dengan manager pun. Ni plan ke apa ni? Copy paste. Tapi ni lagi. Abang tambah lah bang.